Kenapa kena dengan tajuk? Tajuk bagi saya kerajaan teknokrat ni satu idea yang baik. Nak hapuskan nantikan politik dah. Bahasa mudah dia. Saya rasa dalam pakatan rakyat pun dah bunyi dah tentang ni. So, idea yang baik tapi nothing new. Jadi, soalan dia, perkara yang paling penting bukan apa yang dilihat di kertas. Tapi perkara yang penting ialah apa yang boleh dilaksanakan. Dan kalau nak laksanakan kerajaan teknokrat, perkara paling penting ialah menang pilihan raya. Pilihan raya umum ke-12, 13, kita dapat undi daripada penyokong DAP dan keadilan menang 20 kerusi lebih. Kali ini kita tak dapat undi daripada penyokong DAP, keadilan, amanah, BPM, UMNO, dan kita sasar menang Putrajaya dan Selangor. Dan katakanlah, ini follow up question, katakanlah menang 40 dan 50 kerusi, nak jadi kingmaker, boleh pilih UMNO ataupun harapan nak dijadikan king. Soalan saya, berapa peratus chances ataupun possibilities untuk PAS pilih harapan yang mana berbanding UMNO? Yang mana dalam perkataan harapan ini ada amanah? Itu amanah lah, PAN lah kalau bahasa dekat sini. PAN yang parti pengkhianat, ada DAP, parti Kafir Harbi, ada Tun Mahathir, ada keadilan. Jadi macam mana tu? Boleh menang atau tak? Dan kalau menang nak jadi mereka, berapa peratus chances nak pilih harapan berbanding UMNO? Terima kasih dan saya minta maaf pada panel dan pada hari ini. Terima kasih. Terima kasih kepada soalan tentang berbanding kingmaker. PAN nak jadi kingmaker, adakah kemampuan? Kita kena sedar dalam jumlah kerusi yang ada di seluruh Malaysia pada hari ini, kerusi yang majoriti orang Islam masih lagi silver majoriti. 130 kerusi lebih. Tak sampai 23. Ini keadaan yang pada hari ini. Sudah tentulah PAH akan menumpukan kawasan yang menjadi tumpuan Islam yang mesti menerima Islam ini. Yang kedua, kita juga menerima respon daripada orang yang bukan Islam. Kita tunggu Dewan Himpunan Penyokong PAH. Hasil daripada kejayaan melaksanakan Islam di Kelantan, Terengganu dan Kedah menyebabkan orang bukan Islam bersedia jadi pendukung PAH. Tunggu Dewan Himpunan. Ini pendukung kita yang baru. Dan kita akan sedar bahawa parti-parti yang bukan Islam juga ada masalah. Tak mustahil mereka menyokong kita. Dan sebab itu, kita letak akan bertanding 130 kerusi. Cuma kita sebut, kalau boleh 40 kerusi pun tak apa. 40 kerusi jadi kingmaker. Tidak ada parti yang boleh tubuh kerajaan. Kalau berlaku begitu, maka kita jadi kingmaker. Mana-mana parti yang kami tak, kita ikut untuk tubuh kerajaan. Sebenarnya kingmaker ini bukan mesti 40 kerusi. 10 kerusi pun boleh jadi. Boleh jadi. Tapi saya letak 40 kerusi, kedudukan kita lebih kuat. Soalan, dengan siapa kita nak mengadakan tumbuh kerajaan ini? Jawabnya, siapa yang paling menerima Islam? Siapa yang tak menghalang kita melaksanakan Islam? Ini. Siapa? Tunggu lepas pilihan raya. Kita tak tahu apa kursi dia dapat. Lepas pilihan raya, kalau Allah Ta'ala takdirkan berlaku demikian, PAH ada milih syura ulama, PAH ada muktamar, kita akan bincang dan milih syura ulama mana parti yang lebih dekat untuk menerima Islam. Yang kedua, kita akan buat muktamar khas, muktamar khas akaumi parti. Perlu dapat dukungan akaumi parti. Kita tidak buat dengan cara spontan begitu saja, insya Allah. Kemudian